Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam siri yang ketiga pada minggu ini, iaitu minggu yang ketujuh dan minggu yang terakhir dalam webinar Pendidikan Sains dan Matematik Sekolah Rendah Negeri Johor 2021. Dan terima kasih saya ucapkan kepada semua rakan-rakan guru yang masih lagi kekal bersama dengan kami walaupun kita dah mula nak masuk ke tengah hari ini. Jadi para hadirin sekalian, webinar pendidikan ini kami anjurkan khas oleh Unit Sains dan Matematik dari Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor, dan terdapat 22 sesi webinar yang telah berlangsung daripada 10 Julai yang lalu sehingga hari ini 28 Ogos 2021 yang disampaikan oleh 18 orang guru-guru pakar dan cemerlang daripada negeri Johor. Dan semua sesi webinar ini kami tayangkan khas secara live menerusi saluran YouTube JSNPR Webinar, Facebook Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor serta Facebook Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Dan semua penyertaan tuan-tuan dan puan-puan dalam setiap sesi live ini, sesi live, live webinar ini akan melayakkan tuan-tuan dan puan-puan untuk menerima e-sijil, perikutan SPLKPM dan juga cabutan bertuah. Jadi tidak kisah jika tuan-tuan dan puan-puan berada di Pulau Pinang, berada di Labuan, berada di Sarawak dan mana-mana sahaja, tuan-tuan dan puan-puan layak untuk menerima e-sijil dan juga perikodan SPLKPM. Dan pada minggu ini yang paling best ni adalah kami membawakan webinar bertemakan kepada sambutan Hari Kebangsaan Malaysia yang ke-64 dengan bertemakan kepada Malaysia Prihatin. Jadi tuan-tuan dapat lihatlah pembentang-pembentang kita, ada yang pakai sanggul macam Cikgu Aziani sebelum tadi, ada yang bendera macam saya adalah bendera sikit, dan juga kalau tengok layout kita juga adalah bertemakan kepada kemerdekaan. Okey, baik. Tanpa membuang masa lagi, izinkan saya untuk memperkenalkan penceramah kita untuk sesi yang ketiga ini, dan beliau dikenali sebagai Cikgu Surendran anak lelaki Anandam daripada SK Taman Daya Johor Bahru. Dan beliau, saya bacakan sedikit pengalaman dan juga anugerah yang telah beliau terima. Beliau berpengalaman mengajar subjek matematik selama 11 tahun. Beliau juga merupakan salah seorang pembina modul Matematik UPSR, dan beliau juga merupakan penceramah bagi subjek matematik UPSR. Di samping itu, beliau juga merupakan panel perunding matematik sekolah rendah daerah Pasir Gudang, dan beliau juga merupakan jurulatih utama KSSR Matematik tahun 4, dan beliau telah menerima anugerah pencapaian cemerlang pada tahun 2013. Dan hari ini kita bertuah kerana beliau akan berkongsikan dengan kita satu sesi perkongsian yang bertajuk Pembelajaran Berasaskan Projek Yang Mudah, di mana beliau akan berkongsikan idea untuk PBL yang mudah berorientasikan murid, idea dan penyelesaian datang daripada murid, yang mana guru berperanan sebagai pemakin ataupun coach. Alright, jadi tanpa membuang masa lagi, silakan Cikgu Surendran. Saya jemputkan Cikgu Suren ke pentas. Okey, selamat pagi Cikgu Suren. Selamat pagi Dr. Muni. Ya, apa khabar? Oh, sihat, sihat. Ah, besar bendera kat belakang eh. Jiwa merdeka. Ya, semangat kita merdeka. Jadi tanpa membuang masa lagi, silakan Cikgu Surin. Teruskan perkongsian. Baik, terima kasih. Terima kasih Tuan Moderator Dr. Muhammad Munir, Penolong Pengarah Sains dan Matematik Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Selamat sejahtera kepada semua guru yang masih setia menyertai webinar JSMPR slot 3, iaitu Pembelajaran Berasaskan Projek bersama saya, Cikgu Surendran, berpengalaman 11 tahun dalam bidang matematik dan kini sedang berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Taman Daya Johor Bahru di bawah PPD Daerah Pasir Gudang. Baik. Kalau cikgu pernah mengikuti slot webinar minggu-minggu yang lepas, Cikgu Aisyah dan Cikgu Zainuddin pernah berkongsi tentang pembelajaran berasaskan projek dan projek sains. Hari ini saya turut berkongsi sedikit info tentang projek based learning dan berkongsi 5 projek matematik yang saya telah jalankan bersama anak murid saya atau kalian. Baik, sebelum kita meneruskan, cikgu clearkan minda cikgu, di mana projek based learning ini bukan satu kaedah yang rumit. Sebenarnya adalah satu kaedah yang seronok. Di mana murid saya set mesej tanya, cikgu bulan ni tak ada projek ke? Jadi saya begitu teruja dia. Maksudnya projek ini sangat seronok di kalangan murid. Di mana kita yang belum mencuba. Baik cikgu, apa itu pembelajaran berasaskan projek? Baik.
ialah satu aktiviti pembelajaran yang menggunakan kaedah pemusatan murid di mana guru memberikan satu tajuk atau masalah untuk dibincangkan oleh murid. Dan ini adalah definisi yang umum. Jadi dalam musim pandemik ni, kita boleh atas budi bicara cikgu dan kita boleh olah sedikit. Okey. Dan seterusnya adalah pembelajaran yang berfokuskan tugasan amali secara sistematik dan terancang dalam satu jangka masa yang tertentu. Ia biasanya melibatkan kutipan serta analisis data dan persediaan satu laporan yang betul. Seperti yang saya kata tadi, ini adalah satu definisi yang umum dan ia bergantung kepada jenis projek yang cikgu akan beri kepada murid. Okey, baik cikgu. Kita tengok apakah ciri-ciri yang perlu ada dalam satu projek. Okay. Yang pertama, boleh dijalankan secara individu atau secara berkumpulan. Okey, dalam musim ni, musim pandemik ni, kita lebih kepada individu. Okey, so kita boleh olah sedikit mengikut kesesuaian dan kebolehan murid. Interaksi guru-murid yang berupa bimbingan dan perundingan pada setiap tahap proses. Di mana cikgu kena sentiasa follow up, seminggu sekali cikgu buat Google Meet, suruh minta mereka update setakat mana projek mereka dan sebagainya. Guru perlu menjelaskan prosedur pelaksanaan yang lengkap. Ya, dekat sini kalau cikgu tak mention, cikgu tak lengkapkan pelaksanaan yang betul, akhirnya dia akan merumitkan keadaan. Dia akan balik kepada cikgu. Cikgu nak buat mana dulu? Cikgu. Banyak mesej akan masuk. Okey. Melibatkan pengumpulan bahan, maklumat, data, memproses maklumat dan data serta pelaporan hasil dan juga refleksi kendiri. Kejap lagi saya akan tunjuk satu hasil kerja murid saya macam mana pelaporan dan refleksi yang dibuat oleh murid. Okey. Penilaiannya dijalankan pada setiap tahap proses sehinggalah ke tahap hasil yang siap. Masih juga terpulang pada cikgu berdasarkan projek apa yang cikgu beri kepada murid. Mungkin projek tu ada 3 tahap. Mungkin projeknya 1 sahaja. Okay? Dan mengintegrasikan pengetahuan dengan aktiviti. Sesuai dengan murid dan kurikulum. Ya. Cikgu kena sentiasa jadikan DSKP dan buku test kita sebagai panduan utama. Kita jangan sesekali lari daripada kurikulum kita, cikgu. Baik. Dan berasaskan kemahiran pengetahuan dan pengalaman serta kebolehan murid. Kita kalau murid dari kelas yang hujung, kita jangan bagi satu projek yang beraras tinggi. Memang akan merumitkan atau membebankan murid. Okay. Kalau cikgu tengok gambar di sebelah, murid-murid prasekolah, okay, dalam kertas maju, mereka ada tampal dan present kepada cikgu. Itu sebenarnya satu projek cikgu. Okay. So dekat sini, mungkin cikgu sedar tak sedar, cikgu dah menjalankan banyak projek di sekolah. Okay. Cuma cikgu tiada rekod simpanan. Mungkin cikgu tidak dapat pendedahan awal tentang pembelajaran berdasarkan projek. Okey. Baik, lagi. Okey, di mana cikgu kena membentuk soalan bersifat proaktif, terbuka dan berkaitan dengan apa yang perlu dipelajari oleh murid. Di mana kita kena ada tujuan dan cabaran. Ia masih terpulang kepada projek cikgu. Katakan cikgu baru nak buat satu projek yang pertama. Cikgu tak payahlah buat yang begitu hebat. Kita start from basic. Okey, suara dan pilihan murid. Murid menentukan tajuk, soalan utama, sumber dan produk yang akan dihasilkan. Ia terpulang pada projek. Kalau contoh cikgu minta go green, kita nak buat projek go green. Menanam sayur-sayur ataupun pokok bunga. Terpulang murid nak pilih mana satu. Jadi murid ada pilihan. Okey, kemahiran abad ke-21. Ini penting cikgu. Murid bekerja secara kolaboratif, berkomunikasi dan menjana pemikiran kreatif dan kreatif dalam situasi yang sebenar. Murid berpeluang meningkatkan kemahiran 4C iaitu communication, collaboration, critical thinking dan creativity. Tapi dalam situasi pandemik ni agak rumit jugalah mereka nak berkomunikasi. Mereka terpaksalah berkomunikasi dengan ibu bapa
dan adik-beradik, sama ada dengan guru pun boleh. Okay. Inquiry dan inovasi. Okay. Bimbing murid untuk membina lebih banyak soalan berdasarkan soalan utama. Ha. Nanti cikgu akan dapat, nanti saya tunjuk projek saya, nanti cikgu dapat gambaran yang lebih jelas. Okay. Kita terima idea murid. Okay. Murid memberi pandangan berdasarkan example dan lubrik pemakaian. Ha, lubrik pemakaian ni penting cikgu, kalau cikgu sediakan lubrik pemakaian. Okay, di mana murid yang mempunyai potensi yang tinggi tapi dia memberi satu hasil yang memuaskan ataupun tidak memberasangkan. Jadi cikgu boleh berdasarkan lubrik pemakaian cikgu, cikgu boleh minta murid tersebut untuk menambah baikkan hasil produknya. Okay, itu penting kan cikgu. Okay, dan akhir sekali, pembentangan produk. Murid membentangkan produk dan membuat refleksi terhadap produk pada audiens. Ha-ha. Terpulang pada projek. Macam mana projek cikgu tersebut? Okey cikgu, kita ada beberapa jenis projek. Selama ini kita ingat projek maksudnya akhir sekali mesti ada satu hasil. Sebenarnya tidak cikgu. Okey, sebenarnya tidak. Dia terpulang kepada projek apa yang kita nak jalankan. Kita ada projek hasil pangan, projek kegunaan. Projek kegunaan ni dia lebih kepada membina modul pembelajaran. Okay. Kita ada projek pembelajaran khusus, kita ada projek lawatan dan projek penghasilan. Projek penghasilan ni dia lebih kepada menghasilkan alatan dan model, dan projek gaji selidik. Okay. Apa kelebihan pembelajaran berasaskan projek? Projek based learning. Dia menarik perhatian murid-murid terhadap satu-satu topik yang khusus. Kalau cikgu rasa sesuai untuk menggabungkan dua topik, terpulang pada cikgu. Sebab cikgu dengan anak murid, cikgu yang lebih faham. Tapi pastikan topik yang mempunyai kemahiran yang sama. Okay. Mengajar murid untuk menerima dan menghormati perbezaan individu. Menggalakkan mereka untuk sedia menanggung risiko dalam berkongsi idea dan pandangan masing-masing. Okay, kalau ideanya tak mau nak sabar, kalau pelajar kutuk, jadi murid tersebut terpaksalah kita kena diterima dan perlu menambahbaikan. Okay, memberi peluang kepada murid menjana idea mengenai topik tersebut, menunjukkan bahawa sumbangan idea mereka dihargai. Ini penting cikgu, kita jangan mematahkan semangat murid. Kita bagi ulasan yang membina. Bagus Aizat, mungkin Aizat boleh fikir out of the box sikit, mungkin Aizat dapat idea lain dan sebagainya. Kita jangan sebut salah. Berasaskan kemahiran, pengetahuan, pengalaman dan kebolehan murid. Seperti yang saya katakan tadi, kita kena tahu murid kita di mana kebolehan dia, di mana prestasi dia. Okay, kita jangan terus bagi satu projek yang beraras tinggi. Okey cikgu, ini yang penting. Kita dah sampai ke stage yang sangat penting, di mana tiga peringkat dalam membuat project based learning. Okey, kalau cikgu ikut tiga peringkat ni, for sure 100% project cikgu akan berjaya. Okey, yang pertama, perancangan. Apa-apa kita kena buat, kita kena ada perancangan cikgu. Okey, ya, di mana kita kena merancang apa yang kita nak uji, projek apa yang kita bagi kepada murid. Di mana cikgu kena tentukan standard kandungan, standard pembelajaran dan standard prestasi. Okay, so kita jadikan DSKP dan seperti yang saya kata, DSKP dan buku teks sebagai panduan utama kita. Kalau cikgu nak menyelitkan dua topik, boleh cikgu, pastikan kemahiran yang sama. Di mana sekarang kita digalakkan untuk membuat pendekatan modular. Pendekatan modular maksudnya kemahiran yang sama dalam topik yang berbeza kita boleh gabungkan. Okey, ini projek pertama saya, pengurusan data, di mana saya menguji murid, mereka mengambil data dan memproses data tersebut. Okay. Jadi saya dah ada sasaran saya, tujuan saya, objektif saya, saya dah ada dah. Okey. Okey, itu perancangan. Okey, kalau sekiranya cikgu tak merancang, cikgu terus petik satu tajuk bagi pada murid, apa yang berlaku pada murid? Murid akan keliru. Cikgu nak buat mana dulu? Cikgu boleh tak yang ini? Cikgu macam ni boleh tak? Cikgu banyak mesej masuk. Jadi hal ini akan membebankan guru dan murid. Okey, perancangan. Okey, yang kedua, pelaksanaan. Ok,
Macam mana kita nak melaksanakan? Kita kena membuat jadual, jadual pelaksanaan. Ya, ini seperti selalu kita buat dekat sekolah kan cikgu? Okey. Terpulang pada projek cikgu. Kalau projek cikgu memerlukan satu jangka masa yang panjang, jadi cikgu boleh letak minggu satu apa dia mereka kena buat. Minggu dua apa mereka kena buat. Minggu tiga dan seterusnya. Kalau projeknya agak singkat dalam masa satu minggu siap, cikgu tentukan dua hari, satu hari dan sebagainya. Okay. Ini adalah pelaksanaan projek pengurusan data saya. Di mana hari dua hari yang pertama, saya minta murid mengenal pasti 40 orang, call atau WhatsApp tanya warna kegemaran mereka. Okay. Mencatat dalam borang survey. Okay. Seterusnya, daripada data tu murid transferkan kepada jadual gundalan, litograf dan mereka tentukan graf sama ada nak graf pala menegak atau graf pala menitar. Akhir sekali mereka mencari peratus mengikut warna kegemaran dan membuat refleksi. Okey, kalau cikgu tengok sebelah kanan, saya dah siap-siap tentukan tahap penguasaan. Okey, di mana stage pertama saya letak titik 4 menyelesaikan masalah harian rutin yang melibatkan perwakilan data. Kita kena tahu. Jadi kita kena sentiasa merujuk standard prestasi mana yang kita nak uji. Okay. Di mana project based learning ni sebenarnya adalah salah satu instrumen untuk pentaksiran bilik darjah. Okay. So 2-in-1 lah, kita dapat 2-in-1. Okay, stage yang ketiga, penilaian. Kita kena ada rubrik permakahan. Okay. Ini adalah rubrik permakahan project buku skrip bijak sifir yang saya telah jalankan di sekolah. Okay. Di mana saya letaklah terpulang kepada cikgu. Terpulang kepada cikgu berapa berdasarkan projek apa yang cikgu bagi kepada anak murid. Di mana kekemasan dan ilustrasi 30%. Okay. Di mana kalau mereka dah dapat kategori baik macam mana? Susunan bahan, gambar teratur dan menarik. Tulisan tangan atau taip amat kemas. Seperti yang saya tadi katakan, murid itu dia ada semua kemudahan di rumah. Tapi dia menghantar hasil yang sangat tidak memuaskan. Jadi kita ambil, kita rujuk berdasarkan rubrik permakahan ini, kita pas pada murid tu, kita minta dia untuk membuat penambahbaikan supaya akan mendapat markah yang lebih tinggi sebagainya lah. Jadi cikgu buat berdasarkan projek cikgu. Okey, di mana yang penting kita, murid kena ada kreativiti dan inovasi. Sebab itu adalah salah satu ciri utama pembelajaran berasaskan projek. Di mana murid kena bring his own idea. Okay, idea sendiri, kreatif dan inovasi. Okay, baik cikgu. Sebenarnya projek dan projek based learning ini dia berbeza. Tapi bukan berbeza banyak sangat cikgu. Dia ada sedikit perbezaan saja. Jadi sebenarnya kita tak keliru. Yang saya dah jalankan ni projek ke projek based learning. Kita tengok cikgu apa perbezaan dia. Projek boleh dilaksanakan secara individu. Dan project based learning memerlukan kolaboratif dan bimbingan guru. Okay. Manakala projek, kita mementingkan produk dan hasil akhir. PBL mementingkan proses menghasilkan produk atau hasil kerja. Projek berorientasikan guru dan based learning berorientasikan murid. Okay. Tapi kita masih boleh olak sedikit cikgu. Okay. Olak sedikit mengikut kesesuaian murid dan budi bicara cikgu. Okay. Projek hasil akhir atau produk yang sama untuk semua murid. Ini yang penting. Ini basicnya kat sini. Okay. Di mana murid semua akan dapat produk yang sama. Itu projek. Manakala projek based ni, murid menentukan hasil akhir atau produk dia. Okay. Projek, produk dihantar kepada guru. Produk dibentangkan kepada audience. Ini perbezaan dia. Jadi projek saya banyak lebih kepada projek. Dah ada 2-3 projek based learning juga saya dah jalankan dengan murid. Di mana murid saya perlu kena buat pembentangan dalam Google Meet. Selalu pembentangan saya selepas kelas PDPR saya 10 minit saya extend untuk murid bentang projek. Okay. Dilaksanakan setelah pembelajaran berlaku untuk projek. Dan projek based learning, pembelajaran murid berlaku melalui pengalaman menyiapkan projek. Okey. Baik cikgu. Okey, sekarang cikgu dah tahu. Cikgu dah tahu serba sedikit tentang project based learning, projek, apa ciri-cirinya, macam mana perancangan cikgu, pelaksanaan, penilaian dan semua. Cikgu dah tahu dah.
Sekarang, siapa nama dia? Adakah kita tunggu arahan pentadbir ataupun kita tunggu guru cemerlang atau guru sini kat sekolah mula dulu ataupun kita tunggu panitia tentukan siapa nak buat? Okey, kalau cikgu tanya pendapat saya, saya kata cikgu mula dulu. Kita mula dengan anak murid kita. Tengok, kita mula satu projek dulu. Kalau projek itu berjaya mendapat respon yang positif dari kalangan murid dan ibu bapa, then seterusnya kita boleh bincangkan dalam panitia kita. Okey. Projek pertama saya yang saya telah jalan bersama dengan anak murid saya ialah perwakilan data. Okey, di mana? Ini muka surat pertama. Di mana arahan cikgu kena jelas. Bila arahan cikgu dah jelas, murid kurang bertanya dengan cikgu. Cikgu, nak buat macam mana cikgu? Nak mula mana satu dulu cikgu? Saya nak buat ini dulu tak? Boleh? Tak boleh lah. Sebab arahan cikgu tu dah jelas. Okey. Yang pertama, murid dikehendaki mengumpul data dengan menghubungi 40 orang kenalan. Siapa dia nak call? Saya dah bracketkan kat situ dah. Rakan, adik-beradik, jiran tetangga, saudara mara dan lain-lain. Daripada data tu, murid transferkan ataupun bina jadual gundalan, bina pitograf, bina graf pala dan murid dikehendaki untuk membuat satu kesimpulan. Contoh kesimpulan pun saya dah bagi kat situ dah. Okey, warna paling ramai digemari, warna paling sedikit digemari, nyatakan julat dan sebagainya lah. Mereka boleh menambah idea mereka kat situ. Okey, ini projek pertama saya. Saya rasa jadi first time kan kita bagi projek, so jadi saya pun rasa macam 50-50. Okey. So apa yang murid saya dah buat cikgu? Semua hampir satu kelas saya dah hantar. Rupa-rupanya mereka seronok. Ini projek ni saya buat semasa lockdown yang pertama. Okey. Di mana murid dia masukkan dalam borang survey orang yang mereka dah hubungi dan mendapatkan warna kegemaran mereka. Murid ini dia mesej saya, cikgu, warna kegemaran cikgu apa? Okey, kita balas, kita layan murid kita. Okey, dia survey 40 orang, dia mendapatkan warna kegemaran. Okey, dah dapat 40. Okey, jadi cikgu cek kat bahagian jumlah je lah. Adakah jumlahnya menunjukkan 40? Okey, 40 ada. Okey, lepas. Stage pertama dah lepas. Okey, kita pergi stage kedua. Ini semua hasil kerja murid saya cikgu. Saya letak beberapa contoh. Okey, murid pindahkan data tu dalam bentuk jadual gundalan. Okey. So agak menarik. Agak menarik. Saya pun rasa wow, excited bila anak murid saya dia boleh buat. Saya sentiasa suruh mereka rujuk buku teks. Buku teks kita A to Z ada cikgu lengkap. Okey, ni jadual gundalan yang dibina oleh murid. Ni pitograf. Ni pitograf ada dalam buku teks. Okey, yang saya paling teruja, mereka boleh tentukan petunjuk yang berbeza-beza. Ada yang pentagon, segi empat, bentuk orang, bintang, di mana murid explore sendiri cikgu. Explore sendiri. Okey. Dan seterusnya, mereka transfer ke dalam bentuk graf palang. Daripada graf palang ni pun kita dah jelas dah apakah warna kegemaran yang murid A dah survey. Kalau tengok graf ni, dia lebih kepada ada dua merah, satu kuning, satu biru. Okey. Kalau cikgu tengok graf palang yang bahagian bawah sekali tu, murid tu dia tak cekap, tak cekap untuk menguruskan, mengendalikan komputer. Jadi dia tanya, cikgu boleh tak saya print, saya lukis atas kertas cikgu? Saya kata boleh. Kita tak boleh kata tak boleh. Sebab itu permintaan murid. Saya kata boleh, tak ada masalah. Akhirnya dia boleh hantar pada saya. Dia lukis, dia print, dia lukis dan dia boleh persembahkan hasil kerja dia. Okey cikgu, so tak ada masalah. Tak ada yang betul, tak ada yang salah. Semua saya terima. Okey. Selepas tu, murid membuat kesimpulan. Okey, warna paling ramai dia tukar kepada bentuk peratus. Okey, dan akhir sekali murid mencari mod dan mi. Okey, ini kesimpulan. Ini kesimpulan. Okey, murid bagi. Berdasarkan daripada rajah di atas, menunjukkan bilangan warna yang digemari oleh murid-murid. Warna yang paling digemari oleh murid ialah warna biru dan kuning. Sebanyak 12 orang setiap warna.
Kerana biru dan kuning melambangkan ketenangan dan keceriaan. Ini idea murid. Dia dah tahu dah biru tu menunjukkan ketenangan. Okey, saya bagi betul. Terima. Okey. Jadi kita kena memberi satu ulasan yang membina supaya dia semangat dia tu terus ada. Jadi saya bagi tanya, anda hebat, kreatif dan inovatif. Selalu fikir out of the box. Teruskan usaha anda. Okey. Manakala murid yang bawah dia buat dalam bentuk codingnya satu warna kemaran merah, bilangan dan peratus. Lagi jelas, lagi jelas. Okey, dan akhir sekali dia ada bagi julat. Okey. Okey. Ini projek yang kedua saya, buku scrap bijak sifir. Apabila saya tengok projek pertama saya tu dah berjaya, respon yang agak bagus, positif. Jadi saya bincang dalam panitia saya, kita buat satu projek untuk satu sekolah. Kita buat untuk satu sekolah. Kita tengok macam mana, bagaimana respon murid. Okey, respon murid. Okey, sebelum saya showkan kepada dalam panitia saya, saya buat buku sifir saya dulu. Kalau saya rasa cikgu dah pernah buat dah dengan anak murid cikgu. Okey, buku sifir saya, cikgu Surian SKPD. Saya buat yang paling simple. Ni contoh saya lah. Saya print, tampal, warna dan saya buat sendiri. Supaya saya nak jadikan yang ini sebagai panduan kepada murid saya. Okay, kalau cikgu klik kat YouTube pun ada banyak jenis projek buku sifir. Okay, ini panduan. Saya dah buat panduan, saya dah sediakan. Saya share dalam grup panitia saya, saya bincang. Semua guru matematik saya setuju. So kami proceed kepada murid. Kita bagi tempoh 1 bulan untuk siapkan projek ini. Oh cikgu, hasilnya wow, awesome. Macam-macam idea murid bagi. Okay, ini baru beberapa cikgu. Okay, macam-macam idea bagi. Semua murid suka. Siap ambil gambar, video, nak panggil cikgu, boleh tak cikgu datang ambil kat sekolah sekarang? Ha, saya kata tak apa, naik sekolah, cikgu akan petik. Begitu murid excited sangat. Okey, ini adalah hasil penyediaan, proses penyediaan buku scrap ni. Sebenarnya saya tak minta pun the parents hantar gambar. Parents tu excited, dia kata anak dia suruh belikan pensel warna, kertas, cardboard dan sebagainya. Sampai anak tu dah excited. Okay. Dan sebelah kanan ni ada beberapa contoh sekerja murid yang kreatif. Yang kreatif. Okay. So projek ini cikgu boleh buat dah. Ini pun projek ini menunjukkan hasil yang berbeza. Setiap murid memberi hasil yang berbeza. Projek ketiga saya bersama murid saya adalah wang. Okay. Apa yang saya boleh buat dengan wang? Okey, saya dah beri arahan dengan jelas. Okey, saya sediakan 20 negara. 20 negara di dunia lah. 20 negara. Apa yang murid saya perlu buat? Mereka explore sendiri, tanya ibu bapa ataupun surf internet, utek dan sebagainya. Dapatkan mata wang negara tersebut dan copy dan paste wang kertas, satu sampel wang kertas negara tersebut. Jadi secara indirectly mereka dah tahu dah mata wang negara tersebut dengan wang kertas negara tersebut. Okay, contoh Thailand lah, negara yang paling dekat dengan kita, baht. Dan itulah satu contoh wang kertas. Ini murid explore sendiri je tu. Di mana arahan kita jelas, dia explore. Lepas dia dah siap baru dia PM cikgu. Cikgu saya buat macam ni, boleh terima tak? Dia kata boleh, tak salah. Okay. Selepas tu saya senaraikan lebih kurang 30 perkara ataupun item di mana murid perlu beza banding antara keperluan dengan kehendak. Yang tadi, yang ni topik wang tahun 4. Okay, kehendak dan keperluan. Jadi murid berdasarkan nota yang saya dah beri, murid menentukan sama ada dia keperluan ataupun kehendak. Dan soalan seterusnya, saya bagi definisi instrumen pembayaran dan beberapa aktiviti yang melibatkan pembayaran juga kepada murid menentukan instrumen yang sesuai, tepat. Contoh soalan saya, Encik Abu ini membeli satu bedroom set, set bilik tidur. Apakah instrumen yang sesuai boleh digunakan? Jadi murid jawab, wang tunai, kad kredit, kad debit, perbankan internet dan sebagainya. Jadi cikgu boleh selitkan banyak-banyak soalan-soalan yang berkaitan. Okay. Projek saya yang seterusnya, pembelajaran berasaskan projek yang
Ruang. Ruang ni kalau cikgu tengok daripada tahun 2, buku teks tahun 2 dah ada, tahun 1 pun dah ada kalau tak silap saya. Apa saya buat? Bentuk 3D yang sangat famous. Masa zaman kita bersekolah pun kita dah buat dah. Kita lukis bentangan, kita lipatkan, jadikan bentuk 3D. Cikgu panggil, tik-tik cek bagi markah. Saya masih ingat zaman persekolahan rendah saya. Sekolah menengah saya, tingkatan 2. Okey, di mana arahan saya, murid lukis dan cetak bentangan 3D. Kita jangan pergi banyak, kita ambil yang basic 6 cukup cikgu. Kubus, kuboid, kon, silinder, piramid dan prisma yang asas lah. Okey, yang murid belajar sejak tahun 3. Okey. Arahan saya, saiz bentuk bentangan 3D terpulang pada murid. Projek akhir murid perlu dihantar melalui Google Form, okey. Dan dia kena hantar beberapa gambar. Okey, gunakan kertas A4, kertas tebal, kertas A4 yang biasa atau sebarang jenis kertas. Boleh gunakan kertas berwarna ataupun putih. Penglibatan murid akan dicatatkan dalam pentaksiran bilik darjah. Okey, cikgu. Jelas kan? Jadi untuk projek ini, saya tak terima sebarang doubt, sebarang persoalan dalam daripada murid. Sebab dah jelas. Selalunya mereka tanya, cikgu kertas apa, kertas warna boleh tak, bentuk 3D nak kecil ke, nak besar ke, apa, dia selalu ada kan. Jadi kita kena jelas, muka surat pertama, arahan kita kena jelas. Ini contoh hasil kerja murid saya. Okay. Contoh bentangan, mereka dah print. Sebenarnya zaman kita, kita lukis, tapi zaman sekarang lebih modern, canggih ICT, mereka print bentangan. Tak apalah, at least saya nak mereka tahu. Bentuk 3D, bentangan dia macam mana. Okay, projek akhirnya, mereka labelkan, ambil gambar dan hantar pada saya. Okay. Dan semasa ni, saya ada buat, mereka kena bentang pada saya dalam Google Meet. Soalan yang saya tanya, yang mudah, ciri-ciri bentuk 3D. Itu saya tanya. Contoh, kuboid. Ada berapa bucu, berapa sisi, berapa permukaan, rata. Jadi saya ada sebut perkataan satah. Murid tanya, cikgu apa tu satah? Jadi kita boleh selitkan. Okay, tips ataupun kemahiran tambahan satah adalah permukaan rata. Okey. Ini asyik kerja murid saya. Okey, saya tengok pun saya suka cikgu sebab muka ceria. Muka ceria. Dia tak ada yang sedih. Masa di print tu adalah Batu Syak Balkis. Masa di print buat kerja serius, tapi bila dia produce projek dia, rasa dia pun lebih suka. Ni lagi seorang Danika, suka dia. Okay, kemas. Ini Yasmin Hana Umaira, projek dia sangat kemas. Okay, sebab dia, saya bagi projek ni selama seminggu sahaja. Sebab dia print, potong, then just cantumkan sahaja kan. Okay, so projek ini pun cikgu boleh cuba. Very simple, kita tak perlu pergi satu projek yang hebat. Sebenarnya projek ni kat peringkat sekolah rendah, kita bagi murid kita satu pendedahan. Apabila mereka pergi ke sekolah menengah, tanahlah mereka jadi culture shock. Okay, at least kita bagi mereka sedikit pendedahan. They explore sendiri. Okay, projek seterusnya saya ialah projek masa dan waktu. Projek ni semua simple je tu. Saya rujuk buku teks. Dalam buku teks kita pun ada banyak projek. Okay, simple. Okay, apa saya buat? Yang ni melibatkan dua negara lah cikgu. Dua negara antarabangsa lah. Okay, arahan. Murid nyatakan beza masa antara dua negara. Okay, tentukan kedudukan negara tersebut berdasarkan kedudukan negara Malaysia. Sama ada di timur ataupun di barat. Okay, macam mana murid dah dapatkan beza masa antara negara tersebut? Okay, dia pergi buka handphone dia, clock, aplikasi clock, dan dia boleh klik world clock. Nanti dia dapatlah semua negara di dunia. Okay, lepas tu saya sediakan 10 soalan melibatkan situasi sebenar, melibatkan dua negara, dan murid perlu menyelesaikan masalah. Okay, contoh pertama, Ini saya dah sediakan. Saya sediakan kolom Malaysia sahaja. Jadi murid tentukanlah negara apa yang mereka suka, mereka tentukan, mereka paste. Okey, lepas tu dia cari beza masa. Okey, apabila beza masa menunjukkan positif, plus satu, plus bermaksud negara itu lebih cepat.
dan bila ada tolak negatif bermaksud negara tu belakang. Okey. Jadi murid dia cari beza masa, dia tentukan negara asing apa yang mereka nak cari, mereka tentukan kedudukan sama ada di kiri ataupun barat. Ini matematik tahun 6. Okey. So seterusnya kita tengok eh. Okey, soalan dia begini eh. Okey. Nyatakan tarikh dan waktu di Kuala Lumpur jika waktu di Osaka, Jepun ialah jam 8.30 pada 31 Januari. Okay. Beza masa adalah 1 jam. Malaysia berada di sebelah barat berbanding Jepun. Okey, cikgu. Mana yang barat, mana yang timur? Siapa berada di barat, siapa yang berada di timur? Itu soalan selalu. Apa tu? Dekatkan murid. Okay. So, kita buat satu garis di sebelah kanan timur, di sebelah kiri barat. Okey, T menunjukkan cepat. Saya selalu bagi tips kepada murid. T menunjukkan cepat, C-E-P-A-T, T, cepat. Jadi negara yang berada di timur lebih cepat. Manakala negara yang berada di barat, B menunjukkan belakang. Lambatlah, orang belakang kita lambatlah. Jadi murid tentukan barat dan timur, dia masuk negara Malaysia dan Jepun. So dapat sini kita dapat jelas di mana Jepun satu jam ke depan berbanding Malaysia. Kita terangkan dulu awal-awal. Baru mereka boleh proceed projek ni. Dan akhir sekali saya bagi mereka penukaran sistem 12 jam dan 24 jam. Ini mudah. Okey, ini adalah projek sukatan matrik saya yang akan datang. Okey, yang akan datang mungkin dalam bulan depan. Okey, di mana simple, projek ni simple. Murid gunakan pembaris mengukur peralatan atau bahan-bahan yang berada di rumah, contoh meja, tinggi pintu, panjang televisyen, lebar kotak dan sebagainya. Mereka catat, lepas tu mereka menukar unit. Contoh sentimeter kepada meter, per kilometer, milimeter dan sebagainya. Macam mana selalu murid keliru, unit mana yang tinggi, unit mana yang besar, unit mana yang kecil. Jadi saya selalu ajar mereka satu slogan yang ni yang bawah tu. Ini saya rasa ramai cikgu dah tahu dah. Okey, kalau cikgu nak ubah sikit slogan tu pun boleh, tak ada masalah cikgu, ikut kesesuaian cikgu eh. Baik, kami murid cemerlang matematik, kalau gagal guru lempang masuk longkang. Bila saya baca je murid saya semua gelak. Bila dia gelak bermaksud dia suka, dia senang ingat. Okey, sebenarnya guru tak pernah lempang, guru semua sayang anak murid. Okey, ini saja untuk memudahkan mereka ingat. Okey, di mana kami adalah kilometer, murid meter, cemerlang sentimeter, matematik milimeter, kalau gagal kilogram, guru gram, lempang liter, masuk longkang mililiter. Dia senang ingat. Okey, ini projek saya yang akan datang. Okey, ini adalah 5 projek, termasuk yang ini 6 projek lah. Saya dah beritahu cikgu apa yang saya buat. Cikgu nak guna boleh, cikgu nak alter sikit boleh, cikgu nak buat penambahbaikan pun boleh. Terpulang pada cikgu. Okey cikgu, macam mana respon murid selepas projek kita? Selalu saya hantar maklum balas. Saya nak tengok maklum balas murid saya macam mana. Jadi selalu saya sediakan dalam bentuk Google Form. Google Form jadi senang ya, murid klik je. Okey, saya seronok terlibat dengan pembelajaran berasaskan projek ini. Sangat tidak setuju, tidak setuju, setuju, sangat setuju. Selalunya saya dapat setuju dengan sangat setuju lah. Okey. Okey. Dan kita boleh letaklah beberapa kriteria. Saya merasa puas dan rasa dihargai apabila mendapat komen yang positif dari guru, rakan pelajar, ibu bapa dan pentadbir. Ini bukan saja murid, sebenarnya kita cikgu pun kita pun rasa positif kan apabila kita dapat pujian daripada guru senior kita ataupun pentadbir kita, kita juga dengan anak murid kita. Okey. Okey, dan beberapa dah terpulang pada cikgu lah, cikgu nak tanya apa pada murid. Saya suka, yang last kali saya suka jika pembelajaran berdasarkan projek ini secara bersepadu dan dapat disediakan selalu. Ini ada murid yang suka cikgu. Yang selalu surf internet, selalu melayari, selalu mengendalikan komputer. Okey, di mana saya simpan? Semua projek akhir murid saya ni di mana saya simpan cikgu? Ada banyak platform. Ada banyak platform untuk kita simpan, ada yang Google Drive, Telegram, YouTube,
penceramah yang lepas, yang minggu lepas, mereka simpan di YouTube di mana dia nak semua orang boleh tengok. Okay. Jadi saya pula suka simpan di Padlet. Padlet ni sebenarnya satu friendly user cikgu. Ha? Kita boleh masukkan PDF, Word, PowerPoint, kita boleh upload dah video dan sebagainya banyak. Okey. Okey. Masa semasa mereka buat projek, saya suruh mereka ambil satu selfie share. Ha, ni gambar-gambar anak murid saya lah. Semua senyum-senyum, tak ada yang stress-stress. Okey. Okey. Ha, ni hasil kerja murid mereka. Okey, hasil kerja murid. Mereka upload, mereka upload. Saya bagi link Padlet, mereka upload. Jadi nampak sangat terancang kan cikgu, sistematik dan terancang. Jadi bila-bila masa pun saya boleh rujuk, cikgu lain nak tengok sebagai panduan pun saya share. Okey, tak ada masalah. Itu cara penyimpanan saya lah dulu. Okey, kesimpulan. Okey, secara keseluruhan, kaedah project based learning ini dilihat mempunyai kelebihan dan kelemahan yang tersendiri. Okay. Maka terpulang kepada budi bicara guru yang mengajar untuk mengaplikasikan kaedah ini dalam PDPR bersesuaian dengan kebolehan murid. Terpulang kepada cikgu. Okay. Cikgu tak perlu pergi yang lebih kebat, kita buat yang simple dulu. Kalau cikgu tengok matematik tahun 6, nombor perdana, kita minta murid sediakan satu kertas kad manila, lukis petak 100, lepas tu mereka potong. Nombor bukan perdana, mereka potong. Itu pun dah boleh dikira sebagai satu projek cikgu. Okay? Dan pelaksanaan projek based learning memberi peluang kepada murid untuk terlibat secara aktif di dalam pembelajaran. Okay? Indirectly dia belajar. Terdedah kepada senario dunia sebenar, mempelajari kemahiran inter dan intrapersonal dan lebih bebas menyiapkan tugas walaupun masih terikat dengan skop masa yang ditetapkan. Ha, kalau mereka nak hantar cikgu, saya tak sempat siang hari ni, hantar esok boleh? Boleh kan? Anak murid kita, kita yang tahu cikgu. Okay? Baik, cikgu jangan lupa, even on your worst day in the classroom, still the some child's best hope. Ha, itulah harapan anak murid kita. Kalau kita tak buat perubahan dan perbaruan kepada mereka, siapa lagi cikgu? Ha, okay? Jadi kita boleh try. Tak salah cikgu, tak salah. Kita cuba saja. Buat lain daripada lain. Baik. Kita dah sampai ke penghujung cikgu. Okay. Jalur gemilang bendera Malaysia megah berkibar setiap hari. Selalu kita berdoa padamu supaya Malaysia terus aman harmoni. Selamat menyambut Hari Kebangsaan Malaysia yang ke-64. Malaysia prihatin. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu Surindran. Siap pantun lagi ya. Okey, cikgu Surindran, tahniah saya ucapkan. Kau cepat juga cikgu Surindran present kali ni eh. Okey, kita tengok soalan sekejap. Jadi PBL ni, ini adalah sesi yang ketiga bagi saya. Perkongsian daripada cik guru yang ketiga lah tentang PBL. Jadi macam-macam semua orang menunjukkan method mereka sendiri, cara mereka sendiri, dan secara kesimpulannya yang saya dapat lihat adalah PBL ni sebenarnya sangat hebat. Kalau kita praktikkan, pelajar akan sangat suka. Okey. Baik, saya ada satu soalan ni. Kita naikkan soalan. Okey, cikgu Surindran daripada guru, nama dia pelik sikit ni, guru TEM ID dan sebagainya. Okey, bagaimana untuk menarik penglibatan semua murid dalam menghasilkan PBL yang cikgu laksanakan? Okey, yang pertama sekali saya share dalam grup WhatsApp kelas masing-masing. Bagi murid yang ada kemudahan, mereka teruskan lah. Ada juga murid yang tak ada peranti seperti komputer, printer dan sebagainya. Jadi mereka mesej saya. Jadi saya buat apa? Saya print hard copy, saya print and saya pass pada mereka. Jadi mereka tu saya bagi sedikit kelonggaran di mana mereka boleh tulis dan sebagainya. Tak perlu print gambar pun boleh. Tak perlu kita bagi semua murid kita bagi galakan kepada semua murid kita. Okey. Daripada Cikgu Razali ni dia cakap, wah tahniah Cikgu Surindran. Minum sirap campur selasih. Cikgu Surindran terima kasih. Okey. Dan ada lagi komen-komen dekat sini. Saya bacakan sekejap. Daripada Cikgu
Aznuraihan, dia kata perikatan penghantaran tugasan murid nampak lebih terancang, sistematik dan kemas. Tahniah dan terima kasih Cikgu Serindran atas perkongsian. Betul tu, betul-betul. Jadi saya ada lagi satu soalan lah Cikgu Serindran. Mungkin Puan Aida Katiman dari merupakan seorang, salah seorang SIC Johor. Dia kata, dia tanyalah, apakah pendapat Cikgu Serindran tentang penguasaan guru-guru dalam memahami dan menghayati DSKP adalah sangat penting untuk memperbagaikan kaedah pengajaran. Faham tak Cikgu Serindran? Ulang balik. Okey, Puan Aida tanya, apakah pendapat Cikgu Serindran tentang penguasaan guru-guru dalam memahami dan menghayati DSKP adalah sangat penting untuk memperbagaikan kaedah pengajaran. Betul. Maksudnya, betul. Faham. Okey, di mana seperti yang saya kata dulu, di mana kita, pensyarah saya bagi ajak saya, kita kena jadikan DSKP sebagai kitab kita. Di mana sentiasa kita kena merujuk. Jadi A to Z DSKP dah terangkan. Tapi saya masih berpendapat masih ada guru dia tak lebih kepada DSKP. Mereka tengok buku teks dan terus mengajar. Okey. Saya pun syorkan kat sini, cikgu-cikgu sentiasa merujuk DSKP. DSKP tu dah jelas dah. Apa langkah pertama, langkah kedua dan seterusnya yang kita boleh jalankan. Sebab itu namanya DSKP tu umpama kitab kan. Jadi boleh rujuk sahaja. Okey, daripada Cikgu Zurina, Cikgu Zurina tanya bagaimana cikgu upload PowerPoint dan Word ke Padlet? Boleh cikgu. Dia ada simbol plus dalam Padlet tu. Cikgu klik saja, dia akan minta. Okay, page tu akan minta cikgu nak upload gambar ke, dokumen ke, video dan sebagainya. Jadi cikgu klik apa tu dokumen. Itu memang boleh. Okey, baik-baik. Jadi ada soalan seterusnya ni, bagaimana respon dan komitmen ibu bapa dalam pelaksanaan PBL atas talian ini? Respon ibu bapa sekolah cikgu lah. Ibu bapa siap mesej saya, dia kata terima kasih cikgu, kami belajar bersama. Mereka suka lagi suka. Contoh macam lukis graf palang kan. Dia kata cikgu, kami sebenarnya dah lama lupa. Saya baik cikgu bagi projek begini dan kami belajar bersama dengan anak murid. Saya rasa ibu bapa lagi suka. Sebab ada saya dapat beberapa mesej ibu kepada seorang murid saya, dia mesej cikgu, sorry saya terlepas pandang. Malam ini juga saya pastikan muridnya siap. Di mana ibunya duduk bersama anak murid anaknya dan siapkan juga. Di mana saya nampak, jadi kat sini saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada semua ibu bapa yang memang committed membantu anak untuk terus cemerlang. Okey, tahniah Cikgu Serindran eh. Jadi ibu bapa pun lepas ni kalau bagi test apa-apa soalan matematik semua dah boleh jawab agaknya eh. Okey, ada lagi satu soalan ni daripada Cikgu Hazirah eh. Dia kata bagaimana cara Cikgu Suren menangani masalah murid yang tidak melaksanakan PBL ini? Ya, cikgu. Saya memang pre lah. Saya memang pre. Saya pas pada murid tersebut. At least ada bahan daripada murid tersebut. Daripada tak ada, so at least dia ada hard copy lah. Saya bagi hard copy dia buat. So kita kena cikgu, jadi tugas cikgu memang berat sikit lah. Cikgu kena detect siapa yang tak siap. Betul. Tapi kalau suka buat, insyaAllah tak ada masalah kan. Kalau Cikgu Suren dah memang suka dengan kaedah ini, benda tu bukanlah satu masalah bagi Cikgu Suren kan. Okey, kemudian ada satu ni daripada Cikgu Nur Syawalina. Susah nama sebut ni. Okey, dia kata bagi guru yang pertama kali mengajar matematik, amat penting untuk merujuk DSKP kerana DSKP memaparkan turutan topik secara ansur maju pengajaran. Betul cikgu, betul. Jadi memang kena rujuk. Apa-apa tengok dulu DSKP daripada kulit ke kulit baru kita boleh buat apa-apa perancangan dengan baik. Okey? Baik, jadi apa lagi yang kita ada kat sini? Okey, jadi dah tak ada apa-apa dah. Semuanya komen-komen yang hebat-hebat saja kepada Cikgu Suren. Jadi Cikgu Suren boleh bagi kata-kata penutup sikit? Silakan. Okey, kata-kata penutup. Jadi anak-anak murid kita, kita yang lebih tahu ke anak murid kita. So hanya kita saja boleh buat pembaharuan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Jadi cikgu, saya berharap cikgu-cikgu bolehlah mencuba projek pesta ini. Seperti saya kata, ini bukan satu kaedah yang rumit, satu kaedah yang seronok.
Okey. So akhir kata terima kasih kepada semua guru yang menyertai bersama saya dan akhir sekali selamat menyambut Hari Kebangsaan Malaysia yang ke-64. Terima kasih semua. Baik, terima kasih Cikgu Surin. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan ya. Terima kasih banyak kerana sudi bersama dengan kami. Alright. Terima kasih, Doktor. Baik. Sama. Okey, jadi terima kasih kepada semua guru-guru, peserta-peserta yang telah mengikuti sesi yang ketiga ini. Terima kasih juga atas respon-respon dan soalan-soalan yang telah tuan-tuan dan puan-puan ajukan. Dan saya ingin membaca satu pesanan daripada Tuan Timbalan kita, Tuan Timbalan PM saya secara personal. Jadi Tuan Timbalan mohon kepada semua rakan-rakan guru untuk sama-sama berganding bahu memperkasakan PDPR. Dan beliau berpesan lagi bahawa pendidikan tidak boleh terhenti walau apa pun yang berlaku. Jadi kita semua mestilah sama-sama membantu dan buat apa yang terbaik yang cikgu rasakan berkesan dan jalan yang terbaik di sekolah cikgu. Dan sekali lagi saya ingin iklankan kepada semua untuk pengetahuan semua unit sains dan matematik daripada Jabatan Pendidikan Negeri Johor akan mengadakan pertandingan video amali sains sekolah rendah Negeri Johor yang terbuka kepada semua guru sains sekolah rendah di Negeri Johor sahaja. Semua guru sains di Negeri Johor. Dan untuk maklumat lanjut, tuan-tuan boleh layari laman web JSMPR untuk maklumat lanjut. Okey, di samping itu kami juga akan mengumumkan senarai pemenang bagi cabutan bertuah webinar JSMPR ini menerusi sektor Facebook Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor dalam masa yang terdekat. Jadi nama-nama yang tersenarai sebagai pemenang, jangan bimbang, kami yang akan hubungi tuan-tuan dan puan-puan untuk proses penyampaian hadiah, pengiriman lah maksudnya. Okey, jadi sebelum itu saksikan video sekilas pandang penganjuran webinar JSMPR yang kami sediakan. Yang kami sediakan ini adalah rangkuman 7 minggu pelaksanaan ataupun penganjuran webinar ini. Jadi teruskan untuk bersama kami untuk siri yang keempat sebentar lagi pada jam 2 petang. Tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi rehat, makan dulu, order Grab, order Panda ke dan sebagainya. Jadi jangan lupa untuk subscribe saluran YouTube JSMPR webinar kami, like dan share video-video kami. Kita jumpa pada jam 2 petang nanti. Terima kasih dan Assalamualaikum. Saya dengan ini merasmikan portal Johor Science and Mathematics Primary Learning Resources iaitu JSMPR dan webinar pendidikan sains dan matematik sekolah-sekolah rendah Negeri Johor tahun 2001. Patuhi SOP, jaga diri. Saya ingin merakamkan penghargaan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat dengan JSMPR iaitu semua panel penunting atau gatekeepers yang terdiri daripada guru-guru. Alhamdulillah, maka dengan ini rasmilah sudah pelancaran portal Johor Science and Mathematics Primary Learning Resources JSMPR dan webinar pendidikan sains dan matematik sekolah rendah Negeri Johor 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya nak ucapkan kepada Dr. Munir selaku moderator. Dan terima kasih juga kepada semua guru-guru yang bersama dengan kita pada hari ini. Baik, pada hari ini saya dan selamat datang saya ucapkan kepada rakan-rakan guru yang sedang menonton webinar Sains Matematik bagi tahun 2021 anjuran Jabatan Pendidikan Negeri. Apa itu kuisis sebenarnya? Alright, kuisis ni sebenarnya satu alatan atau tools untuk membantu kita melaksanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua penonton yang sudah bersedia di depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okey, saya Cikgu Fazli dari SKA Taman Bukit Edah. Sekali lagi kepada JPNJ terutamanya
dan juga semua warga kerja di SMPR. Selamat semuanya. Saya harap semuanya baik-baik, saya sihat di minggu keempat sesi webinar di SMPR ni. Walau di mana sahaja berada, sama ada pegawai-pegawai KPM, KPN, PPD, rakan-rakan guru-guru sains di Malaysia ataupun bukan guru sains. Kerana memberikan saya kesempatan untuk turut berada dalam senarai penceramah bagi webinar JSMPR kita untuk tahun 2020. Kepada semua peserta yang mengikuti perkongsian kita di pagi ini, okay, harap semuanya sihat, dijauhkan daripada COVID-19. InsyaAllah boleh dimanfaatkan di bawah tajuk jadual spesifikasi ujian dan item JSU dan JSI. Semua rakan-rakan guru sains di negeri Johor, Malaysia, sabar semua, semoga berada baik. Soalan perempuan, jangan fikir PDPR ini tidak berkesan. Sekiranya tuan-tuan para guru yang berada di luar sana, khususnya negeri Johor, melaksanakan inovasi PDPR, dan kita semua akan tercari-cari bagaimana kaedah untuk kita menyampaikan ilmu kita ini kepada pelajar dengan lebih mudah, dengan lebih menarik. Dan saya berterima kasihlah kepada guru-guru yang dapat hadir pada hari ini untuk bersama-sama saya dalam pembelajaran.